나쁜 애클로아. 응? 말라니. 나쁜 애클로아. 야간 애클로아. 응? 가도로 친구네 일랑. 냄택 운네 일랑. 응? 다야 애클로아. 나쁘. 나쁘다 애클로아. Min, tak yalah keluar. Hah? Keluar gaduh, keluar gaduh. Duduk sini boleh? Duduk je lah. Hah? Asal muka ketat tu? Hah? Muka ketat ni. Oh, marahlah tu. Min marahlah tu. Muka marahlah tu. Muka nak keluar. Muka bengang. Oh, bengang aku. Senyumlah sikit. Eh, senyumlah sikit. Asal muka macam ni? Nak keluar muka senyum ah. Senyum. Oh, Min. Mau pucuk je. Dia duduk. Dia tengah nak keluar tu. Dia boleh kerah macam batu lah. Oi. Oi. Orang cakap jangan alihkan muka. Tengoklah kamera ni. Min. Tengoklah kamera. Tengok sini. Hey. Tengoklah sini. Min. Oi, Min. Oh, kunci ni. Min. Tiene Dios. Maga lagi. Maga la tu. Hey. Sini. Ada apa kat luar tu? Hah? Ada apa? Ada apa kat luar tu? Ketat je. Picit hidung lah. Sejuk dah hidung. Dah pink tak? Haa, kan dah pink. Haa, dah pink dah. Okey lah. Jom. Nak keluar eh? Ha, jom cepat. Eh, perlahan-lahan sikit. Tunggu tu. Min. Duduk situ je, jangan main jauh-jauh. Duduk situ je. Ha, duduk situ. Ha, duduk situ. Oi, oi, oi.